Ranger hutan masuk semak sejenak sahaja seekor babi tubik redah semak tersebut. Ranger tadi dapati ada basah pada semak tapi tiada hujan sebelum ini. Adakah mesti sertu atau samak tubuh yang terkena basah itu? Baik. Ada gok beluka. Dia lalu. Lepas dia lalu, kering. Dia tengok babi pula lalu. Lepas babi lalu, dia tengok ada air-air basah lekat di daun. Faham? Dia pula lalu, lekat air itu pada badan dia. Dengar baik-baik. Apabila kita yakin najis itu datang daripada binatang babi atau anjing ini, maka wajib kena sertu. 7 kali basuh. Tapi kalau kata ihtimal, boleh jadi basah ini daripada badan babi. Boleh jadi basah daripada badan binatang lain. Kalau boleh jadi gitu, tidak wajib basuh 7 kali. Ha, yang wajib basuh 7 kali, kita tengok ada air lekat di badan kita. Berat sebelah babi tadi dah. Berat tu panggil zong. Berat belah babi lalu tadi dah. Pasal binatang lain tak lalu. Dah hari-hari pula panas. Takkan air hujan lekat di lalang. Ha? Tadi babi 4 ekor lah. Aku bilang 4 ekor. Ha? Ha, babi tu dah berasa berat belah dia dah. Wajib basuh. Faksilu husama'a ulahu nabi turak. Wajib basuh 7 kali. Salah satu dengan air tanah. Tapi kalau tak yakin, babi ke beruk? Babi ke beruk? Ha? Dua-dua ekor lalu. Boleh jadi babi. Boleh jadi beruk. Tak wajib basuh 7 kali. Soalan seterusnya.